Pelbagai kegunaan koko telah anda ketahui. Kali ini, Tanah Sini Koko ingin mengajak anda ke sebuah kilang baja yang menggunakan habuk biji koko sebagai salah satu bahan utama dalam produk mereka. Syarikat Okosmos Industry sudah dibuka tahun 1999. Sebab tanah Malaysia tayang tanah yang tidak subur. So kita perlu merawat tanah dan menggunakan organik material dan baja. Syarikat yang proses koko tidak suka apa kuli koko disalah gunakan. Itulah jadi kita fikir macam mana menggunakan bahan apa kuli koko. Macam mana kita proses apa yang kita boleh gunakan apa kuli koko. Menggunakan apa kuli koko dalam tanah boleh mendinginkan kadar air dalam tanah. Sebab itu apa kuli koko jadi yang satu bahan yang penting dalam baju kita. Sebab cuaca Malaysia selalu hujan, so bahan-bahan jadi bahan-bahan kimia dalam tanah mudah hilang. Jadi menggunakan baja Rio Strong untuk kelapa sawit, bunga betina akan lebih banyak selepas 2 tahun. Buah akan lebih besar. Untuk kayu kedah, susu kedah akan lebih banyak sebab air dan nutrien-nutrien dalam tanah disimpan. Seperti koko ada banyak kegunaan seperti makanan, minuman, kosmetik dan pertanian.